Tapak pelupusan sampah di Pulau Burung yang terbakar sejak lebih seminggu lalu kini diisytiharkan sebagai kawasan bencana tahap 1. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Selatan, Superintendent Lee Chong Cheng berkata, sehubungan itu segala aktiviti keluar masuk ke kawasan itu kini dipantau bagi mengelakkan berlakunya sebarang kejadian tidak diingini. Pada masa sama katanya, polis yang memainkan peranan selaku Komandan Operasi Jabatan Kuasa Pengurusan Bencana yang turut membabitkan beberapa jabatan serta agensi lain belum menerima sebarang laporan polis berhubung kejadian itu sama ada daripada orang perseorangan atau pertubuhan. Thank you.